Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman Dalam Road to Success SPM 2021 ha, Anda mesti nak tahu kan Siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini Apa kata? Jom kita saksikan profil guru kita kita ada di studio bersama dengan Cikgu Arzana. Apakah apa khabar Cikgu? Baik, Aiman. Tapi mind. nama glamour nak panggil apa Cikgu? boleh panggil saya Cikgu Zana. Cikgu je. Zana. Okey, yeah. Cikgu Zana. Sebelum kita nak cerita pasal pokok yang ada atas meja kita Cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu boleh Cikgu? Okey, baik. Okey, silakan Cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman. Ha. Cikgu, saya ada pantun Cikgu. Yeah. Bunga melo, bunga kemboja. Apakah nama pokok ini Cikgu okay, Zana? Okey, bagus. Sebenarnya ah. Aiman Aiman dah okay. sebut dan nama dia tadi ha. Nama dia ialah pokok kemboja Oh pokok kemboja yeah. Okey cikgu, apa? Biasa cikgu saya tengok pokok ni Biasa ada dekat rumah-rumah orang jadi perhiasan Ya yeah, kan? betul Dan saya ada jumpa juga pokok ni dekat nursery cikgu Apa beza? Kedua-dua tempat ni cikgu. Okey Aiman sebenarnya pokok hias apa pokok ni kalau dia letakkan di rumah okay. itu dia jadikan sebagai hiasan landscape lah. Mm -hmm. Okey. Kemudian kalau dia berada di nursery itu adalah untuk dijual. Ha ah, itulah fungsi apa dia. Apa kaitan dia dengan subjek kita hari ni cikgu? Jadi hari ni kita akan belajar berkenaan dengan MPV landscape dan nursery. Mhm. Mm ni cikgu bawa pokok ni kat sini cikgu. Sebenarnya untuk siapa ni? Hmm, dengar kata Aiman suka berkebun. Betul, cikgu. Kan? Ha, jadi nanti bolehlah saya bagi kepada Aiman. Betul, cikgu. Ha. Okey. Ha, jadi nanti murid-murid kat luar saya mesti jealous tau. <laughs> ha, sebab saya dapat pokok hari ini. Apa kata, cikgu? Kita nak dengar juga. Apa pandangan murid-murid tentang subjek kita pada hari ini? Jom, kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alif Nazrin bin Muhammad Alim, cari SPM 2021. Saya bersekolah di SMK Subang, Shah Alam Selangor. Aa, mata pelajaran yang saya minati ialah landscape rendering. Saya aa, masuk landscape rendering ni kerana saya suka membuat kerja-kerja amali dan harapan saya SPM yang akan datang adalah jumpa yang terbaik dan buktikan saya boleh. Saya Zainab Azmina bin Syed Azman dari SMK Subang. Mengambil mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery. Saya berminat dalam pelajaran ini kerana ingin mencuba sesuatu yang baru dan mencabar Dan harapan saya dalam SPM 2021 nanti akan mendapat keputusan yang cemerlang dan membang ingin membanggakan ibu bapa saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Siti Alina Fisa binti Samsudin dari SMP Subang, mengambil mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery. Saya berminat dalam mata pelajaran ini kerana saya sangat suka dengan kerja-kerja amali yang melibatkan alam semula jadi dan saya harap dalam SPM 2021 saya dapat membuat dengan sehabis baik. Okey, kita bersama kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ah ha, murid-murid kita cikgu, dia suka ambil subjek ni sebab apa cikgu? Ah ha, sebab dia ada praktikal dia. Ha, ah yeah, ya, kena betul. mencangkul, kena tanam pokok yang paling best sekali cikgu sebab boleh main dengan bunga cikgu. Alright. Yeah, Tapi betul. cikgu, kita ada bunga yang akan bersama dengan kita pada hari ini, cikgu. Ah ha, iaitu murid-murid kita lah kan. Ah ha, adakah anda dah bersedia dah bersama dengan kita? Ah, ting. Ah, jom kita nak berkenalan dengan murid-murid kita pada hari ini. Kan saya dah kata, cikgu, ada tiga bunga dekat sini. Yeah. Ah, tapi ada tiga kumbang juga, cikgu. Okey, baik. Tapi sebelum tu, cikgu kita nak berkenalan ah dengan murid-murid kita pada hari ini. Apa kata cikgu untuk permulaannya kita nak berkenalan dengan Hanim. Ah, boleh kenalkan diri tak Hanim? Ah, ada ke Hanim? Okey, sila. Assalamualaikum. Nama saya Hanim Natasha binti Ahmad Nurin dari SMK Subang. Alright. Dan seterusnya kita ada Fitri Azwa. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Fitri Azwa. Sekolah di SMK Subang. Okey, terima kasih. Dan uh, seterusnya cikgu kita ada Amri. Silakan Amri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amri Fitri, Sekolah di SMK Subang. Okey, kita nak uh, pergi pula kepada Arif. Silakan Arif. Wafi nama dia. Ha, Wafi. <laughs> Biasa panggil Wafi. Ah ha, okey. Rambut dia bukan main lagi eh, Wafi. Assalamualaikum, nama saya Arif Al Wafi dari Sekolah SMK Subang. Ha, maklumlah cikgu belajar pada rumah cikgu. Rambut pun dah macam Ultraman lah. Okey, seterusnya kita ada Natasha. Silakan Natasha. Assalamualaikum. Um, saya Nur Natasha Sofia dari SMK Subang. Okey, last sekali. Kita ada Hafizul. Silakan Hafizul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fizul bin Muhammad Syarif dari SMK Subang. Okey, terima kasih kepada murid-murid yang menyertai kita pada hari ini. Dah pakai kasut boot dah. Ah ha, sebab biasa nak masuk kebun uh, kena pakai uh, boot dulu cikgu. Ya betul untuk buat amali. <laughs> <laughs> Tapi sebelum jo nak pakai boot tu cikgu kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Rotu Success SVM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Noah Selinda Binti Osman, Ibu kepada Mama Akil bin Mama Ibuan Kata lima landscape uh, Belajar SPM 2021 Dari Sekolah Menengah Kebangsaan sumbang. Akil mamanya mengucapkan selamat Menuduki pesan SPM 2021 nanti Mama Akil Teruskan berusaha Teruskan berdoa Solat hajat Banyakkan berselawat Dan terus bersuha Semoga akhir berjaya Insya Allah. Air pasang pagi, surut pukul lima Nyonya bangun pagi, siram pokok bunga Pokok bunga melur, tanam tepi pantai Itik bertelur, ayam menetas Itu nah, ha, juga sebab ada pokok kat depan ni juga Kena yeah. siram <laughs> Okey, cikgu. Jadi kita dah bersama dah dengan murid-murid kita pada hari ini untuk bersama kita dalam subjek landscape dan nursery. Okey, tapi nampak tengok muka-muka masing-masing ni macam bunga lah cikgu. Ah, ha, nampak semangat nak bersama dengan kita pada hari ini. Murid-murid kita dah bersedia ke? Kalau bersedia, kena buat macam bunga sikit. Ah, ha, bunga love. Boleh? Boleh tak? Bagi pilih love sikit tak? Okey, boleh? Bagi lah sikit, nanti semangat. Ah, ha, sebab cikgu kita datang jauh-jauh ni nak mengajar kita hari ini. Alright. Okey cikgu. Nampak bawa masa lagi cikgu. Ah, ha, kita nak belajar subjek kita pada hari ini landscape dan nursery. Silakan cikgu. Ya, okay, terima kasih Aiman. Hari ini cikgu eh Puan Arzana akan uh, apa ni? Mengajar tentang mata pelajaran landscape dan nursery ya. Eh. Okey. Mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery, kod kertas ialah 7301. Okey, dalam mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery ini, ada tujuh modul yang pelajar akan pelajari. Ya. Kalau kita lihat dekat sini, uh, modul 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 hingga modul 7. Lah. Okey, Eh uh, kenapa Aiman uh -huh. modul 2 3 4 5 dan 6 ni berada dalam kotak yang berwarna oren? Ah, saya rasa cikgu yang ni a uh, mungkin benda yang baru yang kita akan belajar. Betul cikgu? Sebenarnya uh -huh. okey untuk pengetahuan pelajar jugalah. Okey, pelajar di studio dan juga pelajar di rumah. Okey. Eh uh, kenapa cikgu letakkan dia di dalam kotak yang berwarna oren? Uh -huh. Sebab supaya pelajar tahu modul 2 3 4 5 dan 6 ni modul yang pelajar buat pentaksiran ada oh, amali. Oh, ada amali dia. Ya. Mm -hmm. okay, jadi uh, modul 1 dan modul 7 ni tak ada amali. Baik. Ya, pelajar kena kuasai, kena faham betul-betul modul 1 dan modul 7. Ya. Okey. Okey. Seterusnya kita lihat format instrumen pentaksiran KSSM bagi SPM 2021. Dalam uh, apa ni MPV landscape dan nursery ni ada dua kertaslah. Okey, kertas yang pertama berbentuk ujian bertulis. Pelajar perlu jawab semua soalan. Okey, soalan terbahagi kepada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, bahagian A ada 15 soalan. Okey, uh, menyumbang sebanyak 60 markah. Bahagian B pula ada 4 soalan menyumbang sebanyak 40 markah. Jadi bahagian B tu 4 soalan 40 markah maknanya satu soalan berapa markah? Mm -hmm. 10. Juga juga. 10 markah. Ha, ah 10 markah. Ha? Ya betul. <laughs> kan? Jadi tempoh masa okay. menjawab 2 jam. Jadi um, apa ni? Dicadangkan pelajar menjawab bahagian A 45 minit mm -hmm. dan bahagian B 75 minit. Mm -hmm. Lebihkan dekat bahagian B tu sebab bahagian B tu soalan dia soalan uh, pelajar kena fikir, kena jawab, kena tulis jawapan dia. Mm -hmm. Okey. Kemudian kertas dua pula adalah bentuk pentaksiran kompetensi. Ini yang dikatakan kerja khusus yang apa tu modul 2 hingga modul 6 tadi yang pelajar kena buat amali. Ada 10 modul pentaksiran. Satu modul pentaksiran tu ada 100 markah. Okey, jadi semasa di tingkatan 4 pelajar akan membuat 5 modul pentaksiran dan semasa di tingkatan 5 pelajar akan membuat 5 modul pentaksiran. Okey, amali ini menyumbang sebanyak 60% dalam SPM manakala kertas ujian bertulis menyumbang sebanyak 40% dalam SPM nanti. Okey? Mhm. Mm Okey, seterusnya hari ini cikgu akan masuk modul 1. Okey, pelajar uh, dah belajar dah. Okey, pelajar yang ada dengan cikgu ni adalah pelajar-pelajar tingkatan 5 sekarang. Mm -hmm. Okey, jadi pelajar telah belajar modul 1 ni semasa mereka di tingkatan 4 dulu mereka belajar pada awal tahun lepas. Jadi kita nak ulang kaji baliklah. Sama ada pelajar ingat lagi tak modul 1. Okey, modul 1 adalah pengenalan kepada landscape dan nursery. Okey, dalam modul 1 ni ada tiga standard kandungan yang penting. Okey, yang perlu uh, yang murid akan belajar. Okey, kalau kita tengok dekat sini gambar ni gambar apa? Lepas gambar taman. Uh, gambar Jago. taman ataupun kita panggil landscape lah. Oh. Okey, jadi Ustaz dengan 1.1 ialah pengenalan kepada transkab. Okey, ini gambar apa ni? Ini nampak macam nseri cikgu. Ya, betul. Ada banyak anak-anak pokok. pokok. Jadi ini adalah berkaitan dengan pengenalan kepada nseri. Mm -hmm. Okey, yang ni gambar apa ni? Nampak macam untuk keselamatan. Ya, betul. Diutamakan. Sebab, ya. Sebab apa? Pelajar mm -hmm. perlu belajar tentang amalan keselamatan di nseri dan oh. di tapak. Maknanya main pokok pun bahaya juga juga ya, eh. Ya, betul. Oh. Sebab boleh banyak ada apa macam-macam jenis ke kemalangan yang boleh berlaku mm -hmm. okey di, di nursery dan juga di tapak lanskaplah okey untuk standard pembelajaran ataupun objektif bagi setiap isi kandungan tu kita tengok dekat sini okey standard kandungan 1.1 ada 1 2 3 4 5 6 7 dan 8 ada 8 objektif yang pelajar perlu kuasai okey di sini cikgu ringkaskan secara bentuk poin. Eh. Jadi kita akan sama-sama lah buat ulang kaji dengan pelajar untuk standar kandungan 1.1 pengenalan kepada lanskap. Tengok gambar ni cantik tak? Cantik cikgu. Apa yang ada? Ada pokok-pokok bunga cikgu. Ya betul. Lagi? Dan ada kolam. Kolam ikan saya rasa cikgu. Ya lagi? <laughs> lagi? Uh, kemudian saya tengok cikgu uh, di sekitarnya tu ada Uh, bangunan bangunan yang cantik juga. Ya betul. Ini uh -huh. adalah berkaitan dengan landscape itu sendiri. Oh. Okey, jadi kita lihat dulu. Okey, landscape. Jadi pelajar perlu tahu apa maksud landscape. Hmm. Eh? Nanti kita tanya pelajar selepas ni. Kita tengok dulu apa lagi yang penting. Dekat sini pelajar perlu tahu jenis-jenis tumbuhan yang ada dekat sini. Uh -huh. Pelajar mesti tahu ni pokok apa ni pokok apa ni pokok apa. Okey? Kemudian pelajar perlu tahu apakah istilah penlanskapan. Okey, berbeza dengan landscape okay, pelanskapan. Okey, kemudian dalam lanskap ni pelajar perlu tahu apakah peluang kerjaya yang uh, apa berkaitan dengan industri lanskap. Kemudian pelajar juga perlu tahu apakah agensi yang terlibat dalam industri lanskap. Hmm. Okey, berkenaan dengan jenis tumbuhan pula, pelajar perlu tahu jenis tumbuhan tadi. Kemudian pelajar perlu juga kenal pasti rupa bentuk setiap tumbuhan. Okey, kemudian pelajar perlu kenal ciri-ciri setiap tumbuhan tadi. Okey, Begitu juga pelajar perlu tahu fungsi fizikal dan estetika setiap tumbuhan kemudian contoh-contoh tumbuhan tadi. Okey. Okey, berkenaan dengan pelan pelajar perlu tahu apakah elemen landscape yang perlu ada dalam pelan dan pelajar boleh memilih dan memberikan cadangan tumbuhan untuk sesuatu kawasan pelanskapen. Okey, cikgu nak imbas kembali bersama pelajar. Okay. Cikgu nak tanya. Okey. Cikgu nak tanya pelajar cikgu ni, ingat lagi tak apakah maksud langskap ni? Mm -hmm. Wafi boleh? Cikgu nak tanya Wafi lah. Baik, silakan Wafi. Boleh cikgu. Uh, Wafi, boleh bagi tahu cikgu apakah maksud langskap? Lanskap ialah satu ekosistem yang meliputi alam semula jadi dan alam binaan. Okey betul bagus Wafiq. Jadi maknanya lanskap tu sendiri adalah berkaitan dengan alam semula jadi dan juga alam binaan. Hmm. Alam semula jadi itu, inilah yang kita nampak pokok-pokok semua tu kan. Alam binaan adalah semua struktur binaan yang dibina oleh manusia. Okey Wafiq lagi. Wafiq lagi. <laughs> Silakan Cikgu nak tanya, apa maksud pelanskapan? Jadi kita nak tengok beza tadi. Maksud lanskap dengan maksud pelanskapan. Maksud pelanskapan ialah proses yang melibatkan kegiatan merancang, mereka bentuk, melataknya dan menguruskan lanskap untuk tujuan rekreasi, keselesaan dan keselamatan okay. manusia. Okey, bagus Wafi. Jadi dekat sini kita dah boleh nampak beza dia kan? Lanskap tadi adalah kawasan tu sendiri dan pelanskapan ini adalah proses untuk mereka bentuk dan merancang menjadikan kawasan itu sebagai kawasan lanskap. Mm -hmm. Okey. Kalau tukang kebun kita sebut sebagai pelanskapan lah, cikgu eh. Uh, yang orang yang pekerja pelanskapan. Oh. Ya. Yeah. Okey, sekejap lagi kita tengok. Okey, okay. okay. Peluang kerjaya dalam industri lanskap. Cikgu nak tanya Hafizul. Hafizul. Boleh beritahu cikgu tak? Okey. Boleh sebutkan apakah peluang-peluang kerjaya yang terlibat dalam industri lanskap? Uh, Arkitek lanskap, pereka bentuk lanskap, kontraktor lanskap. Ya. Okey, bagus. Bagus Hafizul. Jadi selain daripada tiga yang dia sebutkan tadi pun ada banyak lagi lah. Eh? Mereka bentuk lanskap semua. Okey, nursery lanskap semua. Okey. Kemudian kita lihat pula jenis tumbuhan lanskap. Okey, Amri. Amri. Boleh sebutkan ada berapa jenis tumbuhan lanskap? Ada tiga. Ada? Tiga. Ada tiga. Tiga. Ah, ha, boleh. Boleh berikan cikgu. Apa nama jenis ha. tumbuhan lanskap tu? Pokok palma. Pokok naungan. Dengan pokok penutup bumi. Pokok penutup bumi. Ya, betul. Eh, itu adalah tiga lah. Tapi sebenarnya pelajar dah belajar dulu ada sepuluh jenis. Sepuluh jenis tanah, uh, tumbuhan lanskap. Okay, rupa bentuk dia, pelajar kena tahu ciri dia. Fungsi fizikal dan estetika ni contohnya macam pokok uh, rumput untuk apa ni menghalang hakisan. Okay. Pokok utama ataupun pokok yang tinggi tu untuk menghalang apa sebagai teduhan dan sebagainya lah. Okey, kita pergi terus. Seterusnya. Okey, standar pembelajaran yang kedua, pengenalan kepada nursery. Okey, kita tengok dekat sini ada enam tambah dengan uh, dekat sini. Sampai sepuluh objektif yang pelajar perlu kuasai untuk mm -hmm. standar kandungan yang kedua. Okey, jadi kita tengok dekat sini poin yang penting. Okey, nursery. Pelajar perlu tahu apakah maksud nursery. Okey, ada berapa jenis perusahaan nursery. Kemudian apakah peluang kerjaya yang terlibat dalam industri nursery dan juga apakah agensi yang terlibat dalam industri nursery. Okey, kemudian struktur asas dalam nursery. Ada berapa struktur asas dalam nursery? Pelajar perlu tahu. Okey, kemudian apa fungsi struktur asas dalam nursery tadi? Apakah faktor pemilihan tapak untuk membina sesebuah nursery? Okey, kemudian pelajar perlu merekodkan struktur yang sedia ada di nursery itu. Okey, kemudian pelajar perlu memberikan sedi idea untuk menyusun atur semula nursery tadi. Okey, rumah tumbuhan adalah merupakan salah satu daripada struktur asas dalam nursery. Rumah tumbuhan yang paling penting sekali dalam sesebuah nursery. Jadi, pelajar perlu tahu apakah faktor pembinaan untuk membina sesebuah rumah tumbuhan. Okey, dan juga apakah kelebihan dan juga kelemahan bagi rumah tumbuhan yang sedia ada dan kemudian hmm pelajar boleh memberikan candangan untuk membuat penambahbaikan bagi rumah tumbuhan tadi. Uh -huh. Rumah tumbuhan ni maknanya uh, seperti kita buat jaring-jaring di atas saja ya, betul. untuk menghalang cahaya masuk ke macam mana Ya, cikgu? Rumah tumbuhan ni untuk kita letakkan anak-anak pokok yang baru hidup tadilah hmm. sebelum kita uh, jual. Uh, hmm. Di nursery kan. Okey. Seterusnya okay. kita tengok susun atur struktur asas dalam nursery ni ada beberapa jenis. Jadi tengok yang pertama, dekat nursery kan kita tengok jalan masuk dekat sini, terus pergi ke store, mm -hmm. pergi ke pejabat, rumah pemasuan, rumah pembiakan, rumah tumbuhan, ruang jualan dan juga pintu keluar. Ah. Ha, jadi kalau macam ni nama dia adalah susun atur berbentuk secara lurus. lurus. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, kalau macam ni jalan masuk dekat sini. Okey, terus ke pejabat. Kemudian dia boleh pergi ke stor, okey, rumah pemasuan, rumah pembiakan, rumah tumbuhan, rumah pengerasan, ruang jualan, kemudian keluar ke pejabat semula untuk keluar. Okay, oh, okay. kalau kita tengok bentuk dia melengkung kan? Uh -huh. jadi ini kita panggil agak-agaknya apa? Uh, secara bulatan je kau. Bulat, ah, hampir lah. melengkung. <laughs> ya, betul. Secara lagi melengkung. Okay, okay, kita tengok seterusnya satu lagi. Okey. Ah ha, ini kita nampak dia kat sini jalan masuk dan jalan keluar dia sama kemudian dia boleh pergi ke mana-mana saja. Okay? kenapa sebab semua struktur asas ni disusun secara sekelompok satu tempat jadi agaknya apa nama dia saya cuba cikgu ya. secara kelompok cikgu hampir juga <laughs> tu hampir juga. jawapan dia ialah berpusat. secara oh, okay. berpusat Okay. baik ini okay. uh, susun atur uh, Yes, ya, susun lah atur Negeri uh, Sebab dia main peranan juga cikgu bila kita pergi Negeri ni kan. Ah ya. nampak cantik susunannya sebagainya kita pun minat nak beli je cikgu eh. Ya betul. Okey bye cikgu. Apa kata kita berehat seketika cikgu? Boleh. Okey murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dedek TV KPM TV KPM. Assalamualaikum. Saya Suzi Lawati mama kepada Arif Alwafi bin Zizi Amri, pelajar Tingkatan 5 Sijil SMK Subang. Untuk Wafi, selamat menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini. Semoga tenang menjawab segala soalan peperiksaan. Mama doakan Wafi berjaya di dunia dan di akhirat, jadi anak yang soleh, anak yang tidak tinggalkan solat, perbanyakkan berdoa, perbanyakkan memohon pada Allah. Saya doakan juga untuk seluruh pelajar SMK Subang yang menduduki peperiksaan SPM tahun ini semoga maju jaya. Amin. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ah, ha, Wafi, dengar tu. Ah, ha, mak cakap banyak lebar tadi. Kalau tak dengar juga piat je telinga si Wafi ni kan. Ah, ha, tapi Wafi ni nampak gaya macam budak baik je kan? Ya, baik. Ah, ha, tapi semua cikgu, pelajar saya, pelajar saya, saya baik. Oh, ha. <laughs> semua baik-baik juga -baik, eh? ya. baik, saya nak tanya kepada uh, Amri lah cikgu Amri. Ah belakang tu pokok apa Amri? Ya. Ha? pokok apa tu belakang tu nampak pokok kecil-kecil tu minat kaktus eh. Macam kaktus je nampak belakang tu. Ha, cactus. Ah kaktus. Ah kaktus. saya nak tanya juga kepada Fitri Azwa. Fitri Azwa kat rumah awak ada pokok ke? Ada? Ada. Banyak. Ada. Ah okey selamat ada pokok. Kalau tak ada pokok pun, Cikgu, tak payah pokok pun tak apa. Dia pun dah macam pokok. Okey Cikgu. <laughs> Alright, boleh kita teruskan. Kita nak kena belajar dulu cikgu. Ya, betul. Okey, boleh kita okay. teruskan pembelajaran kita cikgu? Okey, kita sambung okay. ya. Silakan. Kita sambung standard apa ni? Pembelajaran yang ketiga iaitu amalan keselamatan di nursery dan tapak lanskap. Dalam apa ni? Standard kandungan ini ada lima Okey, lima objektif yang pelajar perlu kuasailah. Okey, kita tengok poin dia. Kalau dekat sini gambar ni pun okey boleh nampak kan ni uh -huh. apa benda semua ni Oh nampak ini semua perkakas sebelum kita nak masuk kebun ni cikgu Ya ini adalah pakaian-pakaian uh -huh. lah. macam ni alat apa ni Alat pemadam kebakaran cikgu Ya ini adalah alat pemadam kebakaran ini apa Yang tu a uh, tak pastilah cikgu Ah ha, ini macam tanda awas tanda ini tanda awas. tanda larangan ya eh? jadi Aha. tanda keselamatan Oh okey ha macam ni ada tanda keselamatan ni uh -huh ada lima jenis. Okey, kalau dekat sini kita nampak tanda berpalang. Maknanya okay. tak boleh situ lah eh. Ah ha, ya, tanda larangan okay. eh. Ini tanda biru. warna biru ni maknanya perlu diikuti. Oh. perlu dipatuhi. Okey, ini adalah tanda bahaya. Merbahaya. Ha merbahaya. Ini hijau tanda keselamatan. Mm -hmm. Okey, kemudian ini fire ni maknanya tanda kebakaran. Mm. Okey. Jadi kita Uh, pelajar perlu tahu lah apakah jenis kemalangan yang biasa berlaku di nursery mm -hmm. apakah alat-alat perlindungan keselamatan dan kegunaannya contohnya tadi apa tadi apa pemadam kebakaran tadi cikgu ya betul mm -hmm. okey itu adalah satu daripada alat perlindungan keselamatan okay. kemudian kita tengok tanda keselamatan ah yang inilah yang kita dah tengok tadi kan ada berapa jenis tadi oh, ya, saya rasa ada 12 cikgu Betul. <laughs> yang yang utama tadi oh, Ada, ada tanda tadi. Ada berapa? <laughs> ada empat tanda je Lima. Eh, lima. Satu, dua, tiga, empat. Lah, patut terlima <laughs> cikgu. Saya <cita> tak pasal. <laughs> Okey. Kemudian kita tengok apakah punca berlaku kemalangan dan cara mencegahnya. Mm -hmm. Kemudian kita tengok apakah tindakan yang perlu diambil. Jadi inilah objektif yang pelajar perlu kuasai. Mm. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan contoh. Oh, Untuk right. <laughs> Okey, tak sabar nak tanya kan? Betul juga tak sabar kita nak jawab soalan. Okey, jadi untuk modul satu ni kebanyakannya keluar dalam soalan bahagian B. Uh -huh. Okey, bentuk soalan sama ada select ataupun supply. Sama ada pelajar uh, boleh apa ni jawapan akan diberi, pelajar pilih dan jawab ataupun pelajar perlu berikan jawapan sendiri. Okey, kita uh -huh. tengok dulu contoh yang pertama. Okey, tuliskan istilah bagi penyataan definisi berikut pada ruang Jawapan. Jadi, di sini dia dah bagi definisi. Uh -huh. Pelajar perlu tuliskan istilah. Tuliskan. Jadi, oh. jawapan tidak diberi. Uh -huh. ha, tapi, kalau kita tengok di sini, definisi kan. Uh -huh. Yang pertama, proses merancang mereka bentuk, melaksana dan menguruskan lanskap. Ah, okay, Rasanya, jika. Aiman pun boleh jawab. Betul cikgu. Tapi, ada murid kita nak jawab cikgu. Boleh <laughs> okay. kita bagi peluang boleh sikit? Boleh. Bagi peluang okay. kepada okay. siapa ini? Natasha. <laughs> Natasha. Natasha boleh jawab? Ya. Uh -huh. Boleh bacakan definisi dan uh, cuba uh, tentukan istilah. Hmm, boleh. Okey, silakan. Hmm, proses merancang, mereka bentuk, melaksanai dan menggunakan landscape. Mhm. Mm um, spine. Oh, okay. Ya, betul. Pandai ya, Anastasia. Lagi betul yang kedua? Seterusnya? Okay. Yang kedua, Hafizul. Ha, um, boleh. nak cuba pula ke? Tak apa, Natasha habiskan. Hafizul habiskan. habiskan. Okey, Natasha lain. habiskan. Ah, <laughs> ha, nanti kita bagi soalan lain dekat Hafizul. Ya, yeah, betul. <laughs> Tempat menghasilkan anak benih pokok sebelum ditanam atau dipasarkan. Nursery. Ya, yeah, betul. Jawapan dia nursery. Oh, Okey. Seterusnya? Silakan. Yang ketiga, ketiga, jawapan dia landscape. Ah ha, betul. Hmm. Okay, jadi kalau kita tengok dekat sini, satu ekosistem yang meliputi alam semula jadi dan dalam binaan. Hmm. Jadi Berapa markah ni cikgu? Ini tiga markah. Tiga markah. Hmm. jadi markah. senang Alright. je nak dapat markah eh, kalau pelajar betul-betul uh, apa ni faham objektif yang telah dinyatakan tadi lah. Hmm. okay, kita tengok contoh yang kedua. Nyatakan tiga peluang kerjaya dalam industri apa? Okay. Industri landscape. Okay. industri landscape juga yeah, eh. Ya, industri landscape. Mm -hmm. ha, boleh saya okay. cuba cikgu? Ha, boleh ha, sebab Aiman. Sebab saya pun daripada tadi lagi tak sabar nak jawab cikgu. Yeah, ya, betul cik. Aiman, boleh cuba. <laughs> Okey cikgu. Pertama sekali, ah orang kata bukan setakat tukang kebun cikgu eh. Ah, dia ni first sekali boleh jadi arkitek Lanskap Pandai ha, Aiman. Ha, betul juga okay, jawapan cik. yang tepat. Oh, Okey, saya ambil siap-siap satu markah. <laughs> yang kedua, Uh, pereka bentuk lanskap. Ya, pandai mm -hmm. Aiman. Betul jawapan dia. Baik. Dua. Satu uh, lagi. Dan yang ketiga, kontraktor lanskap, cikgu. Okey, bagus Aiman. Oh, okay. Dapat tiga markah dah. Nanti boleh ambil SPM ya. <laughs> ha, okey. Jadi cikgu, er, uh, kita bukan nampak uh, benda ni setakat tukang kebun semata-mata cikgu eh. Ya, betul. Tapi kejayaannya uh, hebat lah cikgu. Ha, betul. Oh, okey, seterusnya. Okay. Seterusnya kita tengok contoh yang ketiga. Okey, pelajar perlu menulis tuliskan juga arahan dia tuliskan nama penuh eh nama penuh agensi yang terlibat dalam industri landscape. dekat sini dia dah bagi simbol bila uh -huh. dia dah bagi simbol macam ni pelajar dah boleh nampak dah tulisan yang ada dekat sini okey ha, jadi uh -huh. senanglah pelajar nak jawab kan okey boleh tak cikgu nak tanya siapa tadi Hafizul kan ha Hafizul ha, sampai terbalik-balik gambar dia boleh tak Hafizul jawab ni okey silakan. kan apa yang pertama? Simbol apa? Ah, Okey, tak apa cikgu. Ah, dia, dia, tengah sengit tu <laughs> cikgu. tapi dia boleh jawab lagi. Silakan okay, Hafizul. Boleh, Hafizul. Silakan. Okay, boleh -kan okay, boleh Hafizul. Silakan. Ah, Okey, boleh onkan mikrofon tu. Okey, boleh Hafizul. Okey, tak apa. Mungkin ada rakan yang boleh bantu. Ha, siapa nak bantu? Hanim ke nak bantu? Han, Hanim Natasha. Silakan. Boleh bantu tak? Ha, tak apa. Nanti kita nak betulkan balik audio uh, Hafizul. Sementara itu, kita nak minta bantuan Hanim. Hanim okay. boleh bantu? Hanim boleh cuba boleh. jawab. Okey, silakan. Yang pertama, Institut Tanah dan Ukur Negara. Okey. Macam okay, mana betul. bunyinya itu? Instun. Haa, Instun. Jadi ha. singkatan daripada Institut Tanah dan Ukur Negara. Oh, Okey. Yang kedua? Yang kedua. Silakan. Institut, Institute -hmm. Uh -huh. Arkitek Landscape Malaysia. Alright. Okey, kalau kita tengok dekat sini ilam, simbol ni pelajar selalu ni dia akan ingatlah ini adalah simbol bagi ilam. Hmm. Ilam adalah singkatan bagi Institut Arkitek Landscape Malaysia. Okey, oh, okay. lagi yang terakhir tu. Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Okey jadi dekat sini dah memang kita nampak kan JBPD singkatan uh -huh. bagi Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Jadi uh -huh. dapatlah tiga Tiga markah. markah. Okey, seterusnya. Kita tengok contoh yang keempat. Nyatakan dua agensi yang terlibat dalam industri nursery pula. Kan? Tadi industri lanskap, sekarang uh -huh. industri nursery. Cikgu nak Azwa jawab. Boleh? Boleh. Okey, cuba jawab. Okay. Um, dua agensi yang terlibat dalam industri nursery. Pertama, Felda, uh, Feltra, Frisda. Yang kedua, BPD, Lada, LGM, Ketah, MCOB, Kelapa Sawit. Okey. Sebenarnya kan, nursery ini sebab dia berkaitan dengan anak pokok. Ah. Jadi, Jabatan Pertanian, agensi-agensi yang terlibat ya, Farma, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan. Okey bagus Azwa tadi jawab betul. Selain daripada tu MARDI, eh. Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian. Okey. Ha tadi FELDA, FELKRA, RISDA. Okey dan juga MPB, eh. MPB ni singkatan daripada Lembaga Lada Malaysia. LGM, Lembaga Getah Malaysia, MPOB, Lembaga Kelapa Sawit Malaysia. Mhm. Okey. Dua markah untuk soalan contoh empat. Terima kasih ya Azwa. Okey, terima kasih. Okey. Kita Bye tengok cikgu. contoh yang kelima pula. Okey, sama juga. Masih lagi pelajar kena tuliskan. Tulis. Okey. Mm -hmm. Tuliskan berkenaan dengan jenis, jenis perusahaan nursery. Okey. Okey. Kita nak minta bantuan murid kita ke cikgu? Boleh? Yeah. Okey. Boleh. Aa, siapa lagi yang belum siapa tadi? Siapa lagi nak cuba ni? Amri ke nak cuba? Ah, okey. Boleh Amri. Boleh-boleh. Silakan. Okay, menyediakan perkhidmatan mendapatkan pelan. Ah, ha, dekat kan mikrofon tu. Ah, ha, okey. Kawasan landscape jawapan dia nursery landscape. Ya, okey. Sebab jenis perusahaan ni ada tiga. Eh. Jadi yang pertama ni macam Amri cakap tadi, kita highlightkan keyword dia perkhidmatan. Jadi mm -hmm. jawapan dia apa tadi? Nursery landscape. Ya, betul. Nursery landscape. Lancar. Okey, yang kedua? Dua, menghasilkan dan memasarkan tanaman hiasan dan bahan pertanian secara kecil-kecilan. Jawapan dia nursery runcit. Ya, yeah, betul. Hmm. Sebab keyword dekat sini kecil-kecilan. -kecil kecil-kecilan dengan ha, kecil -kecil ya, runcit lah. Ya, buat, betul. Eh? Jadi nama dia adalah nursery runcit. Okey, seterusnya yang ketiga? Menyelamatkan dan menyemai dan memasarkan tanaman hiasan secara kukuh kepada kontrak lantau. Jawapan dia nursery borong. Hmm. Ya, betul. Eh, jadi dekat sini dia punya keyword dia secara pukal. Jadi maknanya secara boronglah nursery borong nama dia. Okey, oh, okay. jadi dekat sini pun pelajar dapatlah Tiga markah. Hmm. Okey. Seterusnya kita lihat pula contoh yang ke-6. Okey, masih lagi pelajar kena tuliskan. Okey, berkenaan dengan apa? Jenis tumbuhan landskap. Jadi cikgu dah bagi tahu tadi ada 10 jenis tumbuhan landscape yang pelajar perlu pelajari. Jadi dekat sini, tadi kan pelajar kena kuasai apa dia ciri-ciri tumbuhan lanskap. Jadi dekat sini, bila dia bagi ciri ini, boleh tak pelajar bagi apa jenis dia? Okay. Boleh tak kita nak tanya siapa tadi yang belum lagi? Okey, Hafizul. Boleh cuba Hafizul? Ha, Hafizul tadi. Boleh-boleh. Silakan. Berbatas tunggal dan diakhiri dengan sejambat daun pokok palma. Okey, okay, betul. Seterusnya. Menjala dan menutup penutup permukaan bumi. Tanaman penutup bumi. Okey, betul. Tanaman penutup right. bumi. Tinggi melebihi 15 cm dan berkanopi padat. Pokok utama. Mm -hmm. Okey, betul. Pokok utama. Mempunyai rongga udara di dalam batang atau akar supaya boleh terapur. Tanaman akuatik. Okey, tanaman akuatik. Okey. Okay. Terima, Terima kasih. Ada empat markah di dekat sini. Kita berikan empat markah kepada Hafizul. Okey, cikgu. Sebelum kita nak teruskan lagi dengan soalan-soalan berikutnya, cikgu. kita berehat seketika? Boleh. Okey, baik, cikgu. Sebab saya tengok tadi bunga saya ni uh, dia nak kembang lagi, cikgu. <laughs> kita berehat seketika. Mereka-mereka jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmad Nordin bin Badi Zaman Bapa kepada Hanim Natasha Yang akan memiliki perusahaan SPM tahun 2021 Dia mengambil MPV Landscape dan musri Di SMK Subang dan besar di harapan saya dan seluruh keluarga supaya beliau akan berusaha sungguh-sungguh dan berjaya dia akan datang masa akan datang. Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Okey cikgu, kalau kita tengok bunga ni pun kita rasa tenang dia cikgu kan? Ya betul. Tenang dia tengok bunga. Iyalah cikgu sebab Allah suka kepada kecantikan. Ah ha, jadi maknanya suatu perkara yang Allah suka ni maknanya semuanya tenang dia cikgu kan? Ya. Okey baik, kita nak tanya murid kita boleh cikgu? Boleh. Ah ha, nak tanya murid kita hmm siapa ya? Kita nak tanya Natasha. Okey Natasha suka bunga apa Natasha? Ha. Natasha suka bunga apa? Ah ha, Natasha Sofia. <laughs> Okey. Bunga ros. Bunga ros. Ah ha, nanti saya bawakan yeah. ke rumah eh. Okey cikgu. <laughs> Baik. Cikgu. Apa kata kita nak tanya lagi soalan-soalan ha -soalan yang mungkin susah lagi cikgu yeah. kepada murid-murid kita ni supaya kita nak tingkatkan kefahaman kita dalam subjek kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, kita sambung seterusnya dengan contoh yang ketujuh. Okey, contoh yang ketujuh ini pelajar perlu tandakan, okey, right, okey. Tandakan right bagi contoh tanaman semusim yang betul dan tandakan pangkah untuk yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Jadi dekat sini pelajar perlu tahulah apakah ciri-ciri tanaman semusim. Apa maksud dia cikgu ya? Tanaman semusim ni maksud dia adalah tanaman yang hidup dalam jangka masa yang singkat. Oh. Ha, jadi maknanya kebanyakannya dia ber, dia akan mati selepas berbunga. Oh, dia ikut jadi, musim lah cikgu ya? Eh? Ya, betul. Oh, jadi kalau okay. tengok dekat sini bunga mana yang saya merasa tanaman semusim? Uh, saya rasa cikgu bunga ros Jepun cikgu bunga ros Aa, Jepun. Saya cubalah cikgu. Confirm. Nanti kita Se tanya pelajar betul ke tidak. Ah, bunga Jepun dia ada banyak musim cikgu. <laughs> <laughs> Okey, kita kita tanya pelajar betul ke okay. tidak? Kita nak tanya murid-murid kita. Ha, kita tanya apa? Azwa? Mhm. Mm saya. Um pokok Zinnia spp iaitu bunga Zinnia. tanaman semusim. Okey, betul. Ah, uh, for for tulaka SPP, bunga ros Jepun bukan tanaman semusim. Ya, yeah, bukan. Cupia, <laughs> okay. Cupia SPT, SPP, bunga seribu bintang uh -huh. bukan tanaman semusim. Ya, yeah, betul. Last, Alientus SPP, bunga matahari, tanaman semusim. Oh, ya. Okey, okay. terima so, kasih kepada Fitri Azwa. Dia tolong selamatkan saya. Jago. Ya. Ah. Okey, sebab kalau kita tengok ros <laughs> Jepun okay. ni sebenarnya pokok yang banyak orang tanam sekarang ni dekat depan rumah yang dia berbunga pukul 10 pagi tu Aha. kan. Oh. Jadi lepas bunga dia kembang dia tak mati lagi. Uh -huh. Ha jadi dia bukan tumbuhan semusim. Oh, Okey, okay, tapi jago. kalau bunga matahari ni kan dia dah habis berbunga tu nanti pokok dia akan mati. Dia oh. Lepas tu kita ambil biji benih yang dihasilkan tu untuk tanam semula. Mendapatkan pokok yang baru. Mm -hmm. Okey, okay. jadi empat markah untuk siapa tadi? Azwa eh? Untuk Azwa. Okay. Kemudian kita tengok contoh yang ke-8. Okey, dekat sini dia berikan maklumat Okey tentang serutuk asas dalam nursery. Tadi mm -hmm. ada berapa tadi serutuk asas dalam nursery? Ada lima je kok. Enam. Oh ada enam. Ah ha, ada enam. Oh. Jadi dekat okay. sini dia bagi tiga. Mm -hmm. Okey jadi pilih dan tulis semula struktur mengikut fungsi yang betul pada ruang jawapan. Alright. Dia dah bagi fungsi, pelajar boleh cuba jawab. Kak Iman okay. nak jawab? Uh, saya cuba yang pertama cikgu. Okey. Uh, menempatkan sementara anak benih uh, yang bercambah. Uh, saya cuba cikgu. Ya yeah, boleh. Tempat eh uh, pembiakan cikgu. Tempat uh, pembiakan. Pembiakan. Betul. Dia sementara, sementara anak benih. anak benih yang dah bercambah. bercambah. Okey, saya tukar jawapan cikgu. Ya, yeah, boleh. Rumah tumbuhan. Be uh, okey, betul. betul. Okey? <laughs> betul. Jawapan dia adalah rumah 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 tumbuhan. <laughs> Tempat pembiakan Ah ha, betul. Bagus Aiman, pandai dah. Okey. Okey. Kemudian kita tengok ruang terbuka untuk proses pendedahan anak pokok kepada cahaya matahari. Ha, ini kita nak tanya Afizol lah. Afizol okay, mesti Hafizul. pandai menjawab jawab ni. Afizol, silakan. Tempat pengerasan Betul ya eh? Tempat pengerasan ni Maknanya sebelum kita pasarkan tu Kita letakkan dulu pokok-pokok tadi Di bawah cahaya matahari Okey kemudian yang terakhir ni Okey Fizo satu lagi Rumah tumbuhan Okey jadi rumah tumbuhan adalah tempat untuk menempatkan tumbuhan yang tidak boleh terdedah kepada cahaya matahari. Hmm. Dia ada setengah pokok boleh terdedah juga? eh? Ya, betul. Setengah tu perlu uh, di tempat yang redup. Uh, jadi dekat rumah tumbuhan tu pun ada tempat yang uh, dia punya peratus uh, teduhan dia tu 50%, 70%, 90%. Jadi kita letakkan pokok yang uh, kurang cahaya matahari tu pada yang lebih uh, oh. dia punya teduhan tadi. Okay. Dan uh, saya nak tanya cikgu lah eh. Ah uh, ada setengah pokok ni ada yang uh, perlu air banyak dan ada setengah pokok ni air sikit je cikgu. Ya Adakah? betul. Macam pokok ni yang dekat uh -huh. depan Aiman tu pokok ni dia perlukan air kurang. Oh. Uh, jadi kita tak perlu uh, siram dia hari-hari. Ha, kita siram dia dua kali sehari, dua hari sekali ke macam Silalah tu. Hilanglah, cikgu. saya kalau nampak pokok je mesti banjir dia ha, kita kena tengok juga dia punya keperluan dia. Okey, eh? silakan jaga seterusnya. Okey, seterusnya kita tengok contoh ke-9 sama juga maklumat telah diberi maklumat berkenaan dengan kategori tanda keselamatan di nursery dan tapak landskap. Ada tiga maklumat yang dia dah bagi ni, tanda larangan, tadi dah sebut kan. Betul. Tanda amaran tindakan mandatory uh -huh. dan juga tanda amaran keselamatan, keselamatan kebakaran. kebakaran. Jadi pelajar perlu pilih dan tulis semula kategori berikut mengikut simbol tanda keselamatan yang betul pada ruang jawapan. Baik. Ha, jadi dekat ruang jawapan dia dah bagi simbol keselamatan tadi. Mm -hmm. Ingat lagi tak? Okey. Aiman nak jawab ke nak bagi pelajar ni? Kita bagi chance lah asyik saya je jawab juga asyik <laughs> betul je. Okey. Ha, apa okay. ni? Natasha, Siapa? Sofia. Ha, Natasha boleh jawab? Boleh, boleh. Okey. Okay, kalau warna biru ni, ha, warna biru ni apa? Tanda amaran tindakan mandatory. Ya, betul sebab wajib patuhi ya. Pakai wajib, spek mata wajib. kena pakailah. Oh. Ha, jadi tindakan mandatory. mandatory. Okey, yang ni kalau Bye. ada tanda palang ni? Tanda larangan. Ya, betul. Tanda larangan. Okey, ni kalau ada ni, tanda apa ni? Tanda amaran keselamatan kebakaran. Okey, betul. Bagus Natasha eh. So dapat tiga. Oh, Okey, okay. seterusnya contoh ke sepuluh. Dekat sini dia bagi tiga contoh tumbuhan hiasan mm -hmm. berlabel A, B dan C. Kemudian dia bagi nama tumbuhan. Pelajar mm -hmm. perlu pilih dan tulis A, B, C je dalam ni. Oh, Okey, mengikut kotak nama. Mm -hmm. ha, mengikut nama tumbuhan yang dia bagilah. Baik, cikgu. Aiman jelah jawabkan. Ha, saya nak jawab bunga cikgu. Bunga kertas eh. yang mana? Bunga kertas cikgu yang B, cikgu. Okey bagus ha -ha. Aiman. Ha bunga kertas. Okey pokok hati-hati yang mana? Aduh, jadi saya tak pastilah cikgu. Ha, yang saya mana cuba lah hati-hatilah cikgu. Bagus Aiman. Pokok hati-hati ni dia ada apa daun dia pelbagai warna. Oh, okey. Berhati-hati cikgu eh. Ha jadi tinggal satu lagi. Eh lah jawapan ni kan. Oh, betul, cikgu. Pokok lidah jin. Lidah, jin. Ha okey. Kemudian kita tengok contoh yang ke-11 ke okay, maklumat di bawah ialah tindakan yang perlu diambil apabila berlaku kemalangan patah patah tangan, kaki atau patah hmm. tangan atau kaki dinasri, dinasri dan tapak lanskap. Hmm. Jadi ada empat tindakan dekat sini dia dah labelkan A B C D. Hmm. Okey kita tengok dia punya soalan. Pilih dan tuliskan A B C dan D bagi tindakan yang perlu diambil mengikut urutan. Ah. Okey. Jadi bila mengikut urutan kita tengoklah dekat sini. Okey, yang mana yang perlu diambil dulu? Hmm, kalau bab ni cikgu, saya rasa macam Wafi dia pandai cikgu. Ah, ha, cuba ha, Wafi. Bab-bab sebab dia hero je, dia tahu nak settle macam mana. Silakan ha. Wafi. Pilih dan susun ikut urutan. Kena susun okay. ikut urutan ni. Mula-mula kena buat apa? dulu. Ha, dah on dah mikrofonnya. Okey. Boleh Wafi? Langkah satu A C. jangan gerakkan bahagian yang cedera. Okey betul. Aha. First kali jangan gerakkan bahagian yang patah. Kemudian. Baik, seterusnya. Yang kedua? Langkah kedua D. D. Okey, rawat dan hentikan, hentikan pendarahan, pendarahan jika ada. Yang kedua. Okey, kemudian yang ketiga. Yang ketiga mana Wafiq? Eh ya. Okey yang ketiga A, maknanya letak kain bersih pada luka. Kemudian yang keempat ah ha, B lah. Eh maknanya kita sokong bahagian patah dengan kayu B. ataupun kertas tebal. Bagus Wafi. Oh, Bila sebab kita dia dah biasa jadi hero ha, je ha. Bila kita dah letak nombor ni, yeah. ha, kita transferlah jawapan dia tadi. Mana? Ke C, kotak tadi. D, A, B. Okey kita tukar C, D, A, tulis dalam A, jawapan A, B. ni. Okey. Jawapan dia langkah pertama tadi C, C langkah kedua ialah B, D. A, langkah ketiga ialah A dan langkah keempat ialah B. B. Oh, Okey, ini okay. di antara bentuk-bentuk soalan markah. yang terdapat di dalam peperiksaan cikgu. Eh? Ya, betul. Baik cikgu, sebelum kita habis cikgu, mungkin cikgu boleh bagi nasihat sikit kepada murid-murid kita. Uh, orang kata, jomlah ambil subjek ni. Orang kata boleh dapat A punya. Silakan cikgu. Okey, jadi secara rumusan lah. Okey, untuk subjek ni, pelajar cuma perlu ingat apa. Okey, pelajar perlu kuasai apa yang ...mereka pelajari tadi. Okey, standard kandungan yang pertama... ...pengenalan kepada lanskap, Poin-poin dia tadi ingat balik. Lanskap jenis tumbuhan dan pelanskapan, Okey, mm -hmm. kemudian standard kandungan yang kedua tadi... ...pengenalan kepada nursery. Poin dia nursery, serutut asas nursery... ...dan rumah tumbuhan. Mm -hmm. Kemudian standard kandungan yang ketiga tadi... ...amalan keselamatan di nursery dan tapak lanskap, Poin pertama jenis kemalangan, alat pendirungan... ...dan juga tanda keselamatan. Jadi cikgu harap nanti insyaAllah pelajar boleh berjaya dan dapat keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. Okey, terima kasih cikgu. Bunga mawar, bunga matahari ada rezeki. Kita jumpa lagi cikgu Insya ya. Insyaallah. Okey, dan terima kasih juga kepada murid-murid uh, yang bersama dengan kita pada hari ini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Subang Selangor. Cikgu, nanti kita uh, boleh uh, letak bunga banyak-banyak dekat rumah kita. Boleh nampak cantik betul cikgu eh. Ya? ya, betul. Okey, saya Iman Sufian berakhir di Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Bye-bye sikit, murid-murid. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.